Siri Baharu menanti senja terbitan Anomali Media dan Production merupakan idea asal daripada pengarah Faizal Nazeman dengan nukilan skrip oleh Syaza Talib. Menggandingkan pelakon seperti Johan Asari, Trisha Uit, Faizal Hussein dan Atijah Tan. Menanti Senja disiarkan mulai 17 Januari 2024 pada setiap Isnin hingga Khamis pukul 10 malam di slot Samarinda TV3 dan stream eksklusif secara HD melalui Tonton di www.tonton.com.my. Muat turun aplikasi Tonton melalui Google Play atau App Store.